Bahan-bahan untuk buat buttermilk chicken ni, ayam yang kita dah goreng. Saya memang tak suka sangat yang ada tepung-tepung tu, sebab nanti kan dia renyuh dalam dalam kuah tu. So sekarang kita panaskan 2 sudu butter. Okay, bila dah cair, kita akan start tumis lah. Okay, kita tumis bawang besar, cili api dan bawang putih. Belakang sikit, belakang sikit. Dekat sangat tu. Ini antara resepi paling senang lah yang saya pernah buat. Okay. Allah, nampak segala dapur-dapur. Cili api tak banyak sangat sebab benda ni ada butter. So cili tu macam nak hilangkan rasa lemak tu je. So tak payah banyak-banyak sangat. Pilih kalau nak pedas, suka hati olah. Okay, masukkan daun kari. Sampai garing. Garing lah. Sudah dan hangus. Okey, kita kecil api. Tuang susu. Susu cair. Ini ada lubang kat bawah. Saya tak boleh nak terbalikkan lah. So, dia akan jadi macam ni. Okay, ikut kalau nak kuah banyak, buhlah banyak sikit. Tapi dia akan memekat lepas ni. Okay, besar api balik. Tak payah letak air. Okay, masukkan cili merah sikit. Dia meriah lah sikit kalau dia buat tadi pakai cili api hijau. Dah ada daun kari hijau, so tak ada warna merah. Kita masukkan cili merah. Tunggu sampai kuah ni berbuih-buih. Dia dah pekat. Okay, kita masukkan garam. Garam tak payah banyak lah sebab dekat ayam tadi dah ada air, ada apa nama, dah ada garam. Sebab tadi dah gugur-gugur dekat ni. Ayam ni bila tak ada sulah, dia macam bau ayam KFC je. Alalala, baulah bau. Kalau rasa habis. Okay, bila dah likat, dah pekat likat macam ni. Okay, boleh masukkan lah ayamnya. Kita buka api besar supaya dia salut lah. Dia menyaluti ayam-ayam tu. Irene kata pedas, saya kata biasa je. Tak tahulah. Allah. Orang buat biasa dia macam ayam tu macam bertepung. Sebab dia suka. Tak suka. Orang lah suka. Ikut selera masing-masing. So kita gaul. And buttermilk chicken is done. Senang je kan. Kalau nak pakai ayam bahagian lain pun boleh, tapi kena goreng dulu lah.
Yang ni kita kena handle kalau dia kecil-kecil. So, dah siap. Boleh tutup api. Okay. Buttermilk chicken is done.